Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Untuk mendapatkan berita terkini, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Berita yang amat mengejutkan untuk seluruh rakyat Malaysia. Adakah benar Kim Panggon akan meletakkan jawatan? Berita daripada sinarharian.com.my bertarik 16 Julai 2024 bertajuk Kim Panggon letak jawatan berita penuh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengadakan satu sidang media khas pada petang ini yang difahamkan untuk mengumumkan berkaitan dengan rombakan-rombakan yang bakal berlaku di dalam kepimpinan tertinggi badan induk tersebut. Menerusi X Korean Football News, pengurus pasukan kebangsaan Malaysia iaitu Kim Panggon juga bakal akan mengadakan sidang media hari ini untuk mengumumkan peletakan jawatannya daripada Astro Arena diterbitkan semula di sinarharian.com.my dan juga di suara rakyat berkembang di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share bye bye salam sejahtera Malaysia Hai, <laughs> saya belum bercakap lagi sudah rasa lucu belum saya bercakap pun saya sudah rasa lucu apa yang lucunya <laughs> ada dengar kata Wah, oh, tadi saya tonton video Jufasli. <guruh>, da, dengan gelak yang memang lucu betul Dia kata Kata Perikatan Nasional Ada 11 ahli parlimen Daripada barisan nasional Akan Melompat parti Ataupun akan menarik Sokongan Daripada Kerajaan Selepas PRK Sungai Bakap Inilah cerita lucu, cerita dongeng. Inilah cerita paling tidak masuk akal untuk 1 Julai 2024. Dia kata, <laughs> saya pun mau gelap juga lah. Entah cerita dari mana, entah uh, ini cerita kedai kopi mana yang uh, dapat ini, dan entah tok kadok. Entah mana yang cerita ni, entah mana nenek kebayaan yang cerita tentang benda ni. Tidak akan berlaku, tidak mungkin akan berlaku. Yang mungkin berlaku ialah disahkan mungkin, ah, mungkin ada lagi yang sokong PM. Wah, mungkin ada yang letak jawatan. Ah daripada perikatan nasional ha itu yang mungkin boleh berlaku hmm kenapa sebab sudah ada anti lompat parti jadi kalau mau sokong kerajaan tidak boleh sudah susah sudah jadi satu-satunya cara letak jawatan lah nah, letak jawatan yang dari dulu Hadi Awang kata PM Anwar akan tumbang bila-bila masa tak sampai sudah sekarang bertambah lagi usia Tok Guru Hadi Awang. Satu tahun lagi. Pun tidak tumbang-tumbang. Adakah nanti 10 tahun dari sekarang <laughs> baru tumbang kerajaan ini? Hele. <laughs> Tidaklah, tidak akan tumbang. Kalau tumbang pun waktu pilihan raya lah kut. Ah, ha, waktu pilihan raya lah kut. Tidak ada lagi orang yang minat untuk tebuk-tebuk belakang, tebuk-tebuk atap tidak ada lagi. Lagipun yang di Pertuan Agung sekarang tidak berminat dengan tebuk atap. <laughs> tidak berminat dengan pintu belakang. Main belakang tidak, ha? ha. Agung sekarang, Agung yang tegas, ha. Tidak ada harapan lagi untuk atok Mahadir. mau buat lagi uh, plan plan A plan B plan C plan D Q ah belum pasti lagi dan tidak akan adalah uh, pilihan raya 3 tahun dari sekarang waktu tu umur Mahathir 102 101 tahun <laughs> waktu tu umur Mahathir 101 tahun persoalan memanglah manusia masih ada lagi ke Mahathir waktu tu kalau dia masih ada pun masih kuat lagi kah untuk berjaja-jaja, menjaja-jaja kempen. Kalau dia jadi MP waktu itu tahu, kalau dia jadi ahli parlimen waktu itu, umur dia akan menjadi uh, umur MP paling tua. Masih boleh berjalan, saya pun tak tahu. Masih boleh jalan lagi atau tidak. Jadi yang pastinya 11 MP daripada Barisan Nasional yang konon mau uh, sokong perdana menteri itu tidak akan jadi jangan risau tidak akan jadi uh, kalau ada kalau berani nyatakanlah siapa dia orang yang pasti tiada ha, ha, ha tiada kesian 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 bermimpilah di siang-siang hari uh, Berdoalah banyak-banyak supaya boleh jadi Perdana Menteri di pulau-pulau di planet Pluto ataupun Uh, di bulan. Ah buatlah parlimen baru di bulan supaya boleh jadi perdana menteri di sana. Denyut <laughs> nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya cinta Malaysiaku kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terbaru, Perlembagaan Bersatu bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan, kata Johari. Berita penuh, Kuala Lumpur yang dipertua Dewan Negara iaitu Tan Sri Johari, Abdul mendapati arahan-arahan di bawah pasal 10.5 Perlembagaan Bersatu adalah bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Beliau berkata, Perlembagaan Bersatu telah menafikan hak lima ahli parlimen bekas ahli parti itu sebagaimana yang termaktub mengikut Perlembagaan Persekutuan, Peraturan-Peraturan Majlis mesyuarat Dewan Rakyat serta Akta Majlis Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 yang menjamin hak keistimewaan, kebebasan bercakap, berbahas dan mengundi kepada lima ahli parlimen berkenaan. Perkara itu terkandung dalam surat yang dipertua Dewan Rakyat kepada Ketua WIB Bersatu Datuk Seri Roral Kiandi pada selasa lalu bagi memberitahu mengenai keputusan terhadap notis pemakluman kekosongan kerusi lima ahli parlimen menurut perkara 49 kurungan E Perlembagaan Persekutuan berikutan keahlian mereka dalam parti itu telah terhenti. Salinan surat itu juga turut ditujukan kepada lima ahli parlimen berkaitan iaitu Datuk Syed Abu Hussein Hafiz, Syed Abdul Pasal Bukit Gantang, Zahari Kecik, Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim, Gua Musang, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Talib, Kuala Kangsar dan Datuk Dr. Zulkafiri Hanafi Tanjung Karang. Berkenaan dengan surat permohonan oleh bersatu kepada kelima-lima ahli Dewan Rakyat kembali ke kerusi pembangkang di Dewan Rakyat, saya mendapati sehingga hari ini mereka masih duduk di blok pembangkang. Justru itu saya mendapati dan memutuskan bahawa tiada berlakunya kosongan kerusi di bawah perkara 49 A kurungan Maka saya perkara 49 A kurungan 1 perlembagaan persekutuan kata Johari menerusi surat berkenaan dalam mempertimbangkan notis Ronald itu, Johari berkata beliau merujuk beberapa dokumen berkaitan seperti penyata jawatan kuasa pilihan khas JKPK menimbang rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti DR 7 tahun 2022 penyata JKPK katanya ini termasuk penyata rasmi yang bertarikh 11 April 2022 mengenai rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan penyata rasmi bertarikh 27 dan 28 Julai 2022 mengenai rang undang-undang perlembagaan pindaan nombor 3 2022 dan usul mengenai penyata JKPK itu katanya boleh menambah saya mendapati daripada dokumen tersebut bahawa tujuan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan diwujudkan untuk memastikan kestabilan politik negara untuk suatu jangka masa yang panjang. Selain itu saya juga melihat kepada prinsip keluhuran perlembagaan. Malaysia mengamalkan prinsip keluhuran perlembagaan di bawah perlembagaan persekutuan dan ia juga merupakan prinsip rukun negara yang ketiga ini kerana di bawah keluhuran perlembagaan kesemua undang-undang atau peraturan adalah tertakluk kepada perlembagaan persekutuan menurut surat itu lagi mengenai keputusan tidak mengosongkan kerusi parlimen Labuan Menurut satu surat yang berasingan, Johari memaklumkan beliau tidak mahu merosakkan kepentingan pihak sedang berbicara dalam kes mahkamah. Susulan ahli parlimen berkenaan iaitu Datuk Dr. Suhadli Abdul Rahman telah membawa tindakan terhadap bersatu melalui pemfailan guaman di Mahkamah Tinggi Sya'alam. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari biharian.com.my bertarik 11 Julai 2024 bertajuk Perlembagaan Bersatu Bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan Ketajuh Hari. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita terkini, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia dengan Nyuna Suara Rakyat bergema di channel ini. Dulu cerita kes Altan Tuya memang sangat terkenal. Pas itu sudah ada penyelesaian, muncul semula. Ah, hari ini muncul semula cerita tentang Altan Tuya. 11 Julai 2024 diterbitkan pukul 5.54 petang tadi. Free Malaysia Today. Keluarga Altan Tuya keluarga Altantuya mohon kuat kuasa penghakiman RM5 juta. Permohonan itu ditentang oleh kerajaan yang memohon penghakiman pada tahun 2022 itu digantung pelaksanaannya. Keluarga Altantuya seribu mohon penghakiman sebanyak RM5 juta Malaysia dikuatkuasakan terhadap kerajaan yang didapati telah bertanggungjawab secara bersama dan berasingan dengan penganalisis politik iaitu Abdul Razak Baginda dan dua lagi bekas polis bekas anggota polis atas pembunuhan wanita itu pada 18 tahun yang lepas dalam permohonan dalam permohonan yang telah difailkan bulan lepas keluarga itu meminta mahkamah tinggi sya'alam untuk mengeluarkan perakuan di bawah seksyen 33(1) Akta Prosiding Kerajaan 1956. Mereka juga memohon untuk kerajaan membayar faedah sebanyak 4.25 juta lagi jumlah terakru sejak saman difailkan pada tahun 2007 dan kos RM25,000 seperti yang telah dianugerahkan oleh hakim perbicaraan. Vazir Alam Maidin Merah pada 16 Disember 2022. Permohonan itu disokong oleh Afi David yang ditandatangani oleh Peguam Sanjit Kaurdio. Sanjit berkata kerajaan memfailkan Afi David awal bulan ini untuk menentang permohonan itu. Kerajaan juga memfailkan permohonan menggantung pelaksanaan penghakiman sehingga permohonan penguatkuasaan selesai, katanya. Beliau berkata tindakan pelaksanaan ini juga akan dimulakan dengan razak yang tidak memohon penggantungan penghakiman. Sanjid berkata ibu bapa Altan Tuya, Sari dan Altan Sanja dan anaknya Mugun Sagai memfailkan permohonan itu kerana tiada kemajuan tiada kemajuan dalam perundingan penyelesaian dengan Putrajaya berhubung pembayaran jumlah yang perlu dibayar mengikut penghakiman. Kerajaan Danasak mengaku menjalinkan hubungan dengan Altantuya. Telah membuat rayuan terhadap kuantum dan liability. Sementara itu keluarga Altantuya memfailkan rayuan balas untuk mendapatkan pampasan lebih tinggi. Altantuya telah ditembak di kepala di sebuah hutan di Puncak Alam sebelum mayatnya diletupkan pada tahun 2006 yang lalu. Bekas anggota polis Azilah Hadri dan Sirul Azhar Umar didapati bersalah dan dijatuhi hukuman mati atas pembunuhannya. Razak, bekas pembantu kepada Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu, iaitu Najib Razak, didakwa telah bersubahat dengan Azilah dan Sirul tetapi dibebaskan tanpa dipanggil membela diri. Sirul yang dibebaskan daripada tahanan immigration di Australia pada tahun lepas, kini menetap di Canberra dan Azila, banduan akhir di penjara Kajang tidak mencabar saman keluarga itu. Dalam penghakiman bertulisnya yang dikeluarkan pada minggu lepas, Vazir berkata beliau terpaksa menunggu inference bertentangan berhubung Razak selepas beliau memilih untuk tidak memberi keterangan secara bersumpah atau memanggil saksi dalam proseding saman itu. Vazir berkata Sirul dan Azira juga mengaku pada beberapa pegawai polis bahawa mereka telah menyebabkan kematian Al-Tantuya dengan menembaknya menggunakan senjata api kemudian meletupkan mayatnya dengan bahan letupan gate tentera beliau berkata kelakuan razak sebelum dan selepas kematian mangsa menimbulkan inference yang tidak dapat ditolak bahawa dia bersubahat dengan anggota-anggota polis tersebut katanya Sirul dan Azilah tidak mempunyai alasan sendiri untuk membunuh Al-Tantuya Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia. Ku. kita jaga, kita sila tinggalkan komen Anda. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Bye oh bye. Salam sejahtera Malaysia. Giliran bersatu kena saman. Ha. Bersatu kena saman. Siapa yang saman? Orang dia sendiri. Tau. Ha. bekas orang dia sendiri orang kanan dia sendiri saman bersatu nah ini kah kehebatan bersatu <laughs> ha suhaili suhaili menyaman bersatu dan mohon pengistiharan bahawa pemecatan kepada beliau itu adalah tidak sah ahli parlimen labuan ini telah memfailkan saman itu menerusi tetuan virus Julian pada 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Ha. Ahli Parlimen Labuan. Suhaili Abdul Rahman disahkan telah pun memfailkan saman terhadap bersatu bagi menuntut bagi menuntut pengisytiharan bahawa pemecatan keahlian beliau daripada parti itu adalah tidak sah dan menyalahi undang-undang. Beliau memfailkan saman itu menerusi tuan virus Julian 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam dan menamakan Muhammad Suhaimi Yahyang sebagai defendant. Nasib baik bukan Medi Yasin. Ialah apa kena mengenai dengan Medi Yasin pula kan? pernyataan tuntutan Suhaimi itu menyebut beliau menyebut pada 2 November tahun 2023 lembaga berdisiplin bersatu telah pun mengemukakan surat memaklumkan pertuduhan telah dibuat terhadap beliau atas dakwaan beliau telah melanggar artikel 22.1 kurungan F dalam perlembagaan parti beliau berkata surat itu memaklumkan bahawa satu laporan telah dibuat berhubung kenyataan akhbarnya yang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Suhaili berkata pada 3 November tahun 2023, beliau telah menulis surat pun kepada lembaga disiplin untuk menjelaskan bahawa kenyataan itu dibuat kerana kegagalan parti untuk menyediakan dana untuk membayar, membantu rakyat di Labuan. Beliau mendakwa, walaupun telah memberikan penjelasan yang munasabah, lembaga disiplin tu secara sah secara sah pula secara salah secara salah di sisi undang-undang dan tidak rasional yang telah memutuskan untuk menggantung keahliannya selama 6 tahun selama 6 tahun pada 7 November tahun 2023 susulan daripada itu Suhaili berkata beliau menyaman parti itu melalui setiausaha agung bersatu sendiri Hamzah Zainuddin di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 19 Disember tahun 2023. Namun kes tersebut telah dibatalkan. Selepas mahkamah berkenaan memutuskan ianya perlu difailkan di Mahkamah Tinggi Malaya. Pada 17 Mei lepas, Suhaili mendakwa menerima surat daripada Setiausaha Agung memaklumkan bahawa beliau telah dipecat secara automatik atas alasan telah memfailkan saman terhadap parti itu berdasarkan artikel 10.2.6 Perlembagaan Bersatu. Susulan daripada pemecatan saya itu katanya, Setiausaha Agung turut menyatakan bahawa saya bukan lagi seorang ahli parti dan oleh itu kerusi parlimen saya hendaklah dikosongkan katanya dalam kenyataan itu. Wah, jadi ini pening kepala sudah ni. Ah, pening kepala sudah ni. Ah. Jadi yang penting memang uh, rasanya Suhaili ini memang sudah sudah apa nih hilang sabar lah hilang sabar dan sekarang dia betul betul saman ha, dia betul betul saman bersatu ha, kali ini memang betul dia marah lah okay, jadi inilah keibatan bersatu kena saman oleh ahli sendiri bekas ahli sendiri ha, dulu ahli sekarang bekas lah. Denyut Nadi, suara rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat, bergema di channel ini. Kalau saya bagi satu teka-teki, mungkin semua orang tahu. Satu Malaysia tahulah. Siapa manusia di Malaysia ini yang dulu pernah kena saman fitnah, kalah. Lepas itu, <tuk Interestingly> dia pergilah minta derma. minta derma minta tolong supaya dia dapat bayar saman siapa dia ha, saya bagi clue sikit lah <laughs> ha, dia hanya bekas UMNO lepas tu tiba-tiba sekarang entah apa kejadiannya dia pula sekarang macam jadi musuh besar UMNO ha, ha, siapa dia Papa Gomo lah siapa lagi ha, Papa Gomo sekarang ni memang bermasalah besar dia boleh berhadapan dengan penjara atau penjara dia boleh dipenjara berapa tahun? Penjara tiga tahun maksimum. Dia boleh dipenjara tiga tahun. Kesian Bapak Gomo. Kalau Bapak Gomo yang sekarang ni 41 tahun. Aku baru tahu rupanya aku lebih tua dari Bapak Gomo. Mudah lagi rupanya manusia ni baru 41 tahun. Saya ni dah dekat 50 tahun. Wah, rupanya mudah lagi Bapak Gomo ni. Okay, eh, Bapak Gomo tidak fikir panjang tentang masa depannya. Kalau dia kena penjara 3 tahun Dia sudah ada rekod jenayah Jenayah sebagai Banduan Papa Gomu memang Dia boleh dipenjara 3 tahun maksimum Atau denda RM5,000 Atau kedua-duanya jika sabit kesalahan Silap-silap Sudahlah kena penjara 3 tahun Kena denda lagi RM5,000 Kenapa? Kerana Bapak Gomo telah didakwa Telah didakwa uh, Dengan dakwaan apa uh, uh, Apa itu Bapak Gomo telah menghasut Menghasut uh, Menghasut berkaitan dengan isu pemilik KK Supermat Dan N Super Selesenian Berhad Terhadap Sultan Ibrahim Yang menghadap Sultan Ibrahim uh, Kita tahu ceritanya uh, Dulu ada satu isu Uh, isu itu jadi isu yang panas isu yang menjadi uh, akhirnya sangat-sangat panas akhirnya yang di Pertuan Agung campur, uh, campur rasanya di Pertuan Agung terpaksa untuk uh, di, dirayu lah dirayu mungkin dirayu oleh uh, pemilik KK Superstore and uh, Supermart and Superstore Senyum Berhad ini untuk dia minta ampun uh, merafak sembah, minta ampun Yalah takkanlah pemilik KK Supemat ni jumpa dia orang pula. Takkan dia jumpa Papa Gomo pula. Mestilah dia minta ampun. Minta maaf kepada wakil tertinggi agama Islam Malaysia. Iaitu di-Pertuan Agong. Nah, jadi uh, kerana itu. Uh, dia itu Papa Gomo. Uh, Papa Gomo didakwa menerbitkan kenyataan. Yang bersifat menghasut uh, yang bersifat menghasut hairan jugalah Papa Gomo kena lepas tu siapa lagi Che Gubrad pun kena siapa lagi oh, boh, entahlah siapa lagi lepas ni ha, uh, jadi ka, anda rasa Adakah Papa Gomo akan menang atau kalah ha, uh, kalau dia menang uh, macam mana dia boleh menang kalau dia kalah kenapa dia kalah <laughs> kalau dia kalah hmm, Yalah, kalau dia kalah dan kena denda lima ribu ringgit, mungkin bapa hanya senyum senyum je, senangnya lima ribu. Tapi kalau kena penjara, ambil kau. Kau akan jadi uh, ada rekod jenayah sebagai uh, sebagai banduan. Oh, mungkin banduan Papa gurumu jadi banduan banduan apa tu? Ha? Banduan banduan hebat VIP. <laughs> dapat makan roti percuma. Ha, ah, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejarah Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, apa pula uh, perkembangan terkini untuk Chegubat. Chegubat yang memang terkenal sekarang ini kerana beliau dapat uh, pelbagai cara untuk diperkenalkan. <laughs> untuk diperkenalkan. Oke, okay. jadi banyaklah cara untuk saya perkenalkan dia, tapi salah satunya cara untuk kita mengenal dia ialah yang sekarang ini uh, dihadapkan ke mahkamah kerana kes menghasut. Ah, kes menghasut. Dalam da banyak-banyak cara untuk kita memperkenalkan diri kepada orang, paling tak seronok adalah yang diperkenalkan kerana ada kes mahkamah. Hu. Tapi apa boleh buat? Itulah itulah realiti dia. Ha, nah, ini perkembangan terbaru untuk kes satu hasutan. Kes satu hasutan uh, Cikgu Bard 26 November ini. Badrul Hisham Saharin berdepan pertuduhan menghasut yang akan merosakkan nama baik yang di-Pertuan Agung Sultan Ibrahim di Facebook paling paling hebatlah paling ini pengenalan paling hebat. Sudahlah kalau diperkenalkan bad yang didakwa di mahkamah kerana menghasut. Paling hebat lagi tahu tak siapa? Kamu tahukah siapa yang dia hasut? Ah uh, yang dia cuba untuk hasut, yang dia didakwa cuba untuk hasut adalah yang di Pertuan Agung. Waduh. Macam manalah ada manusia begini ni? Ha, tapi uh, masih belum ada keputusan. Cuma pada 26 November ini uh, kita dengarlah perbicaraan kes Barul Hisham atau Che Bard yang berdepan pertuduhan telah menghasut yang akan merosakkan nama baik siapa? Yang di Pertuan Agung. Hairan juga lah. Sejak kebelakangan ni banyak sungguh manusia. Manusia di Malaysia ni yang memang seolah-olah sudah lupa aduh sudah lupa bahwa kita menganggap raja kita ini berdaulat tapi sekarang bukan main lagi siap ada kena siap ada kena dakwa hasutan menghasut di pertuan agung lagi di mahkamah siapa dia cikgu board yang menghasut di pertuan agung yang boleh menyebabkan merosakkan nama baik yang di pertuan agung Sultan Ibrahim di laman Facebook miliknya yang bermula 26 November di Mahkamah Session pada hari ini. Pada pendapat anda, bolehkah Cikgu Brad kalahkan mahkamah? Bolehkah Cikgu Brad menang dalam kes satu sultan ini? Ingat yang dia mau lawan ini bukan calang-calang. Yang dia hasut ini bukan orang kampung saya. Ini yang dia hasut yang di Pertuan Agong. Aduh. Ha, jadi yang hakim nanti ini, Hakim Siti Aminah Ghazali menetapkan tarikh perbicaraan 26 dan 27 November selepas timbalan pendakwa raya Kalmiza Saleh memaklumkan pihaknya telah menyerahkan dokumen berkaitan kes itu kepada pembelaan ha, jadi apakah yang dia bakal hadapi uh, Badrul Hisham Cekuban sekarang 45 tahun ini uh, di disiasat uh, disiasat apa itu uh, menghasut lepas mengikut perenggan boleh dihukum di bawah section 4 kurungan 1 akta yang sama yaitu akta hasutan 1948 yang membawa hukuman maksimum penjara 3 tahun ah 3 tahun maksimum penjara 3 tahun atau denda 5000 ringgit atau kedua-duanya jika sabit kesalahan ah, bertambah lagi lah koleksi nanti beliau juga berdepan pertuduhan mengeluarkan fitnah oh dua ni fitnah uh, kenyataan fitnah yang merosakkan nama baik yang dipertuan agung ha jadi uh, dia boleh untuk fitnah ini dia boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan nah ha, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian apakah nasib eh uh, cegubah adik ni ha uh, terlajak perahu boleh diundur terlajak kata badan binasa masalahnya yang dilajak ini bukan calang-calang bukan orang biasa ini yang kita junjung tinggi nih raja kita apalagi yang di agung pula tuh. aduh di Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, apa pendapat anda, adakah cikgu ini akan masuk penjara atau tidak. Kita tengoklah nanti. Bye.